Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam semua eh. Uh, diharapkan uh, semua berada dalam keadaan sihat wa afiat eh. Uh, jika ada yang berada di ruangan komen, uh, tolong uh, komen sama ada awak mendengar suara cikgu dengan baik ataupun tidak. Rasanya uh, eh. belum ada orang dalam eh. Uh. Selamat malam semua eh. Cikgu akan teruskan kelas aa, walaupun aa, tengok bola eh malam ni. Ada ni eh. Ada Johor eh. Jadi eh. tak apalah. kalau aa, tak kisah eh. Awak boleh tengok rakaman semula eh. Kalau awak aa, tak berkesan untuk melihat uh, cikgu punya live ni eh. Okey, terima kasih Kristina eh. Boleh dengar dengan baik tak ataupun suara gulak macam hari tu? Sebab kat sini hari ni, hari ni hujan lebat kan. Takut malam ni line tak berapa clear eh. Wah, ni pun ada dua orang je yang tengok. Ha tak apa eh. A semangat JDT kan. Okey ya. Apa lagi sikit Zain Azim? Bol lagi sikit nak gol ke lagi sikit? Apa? Dengar tak? Clear tak? Dengar eh. Ifan kata dengar. Okey. Sebab tadi ni eh bahan cikgu dia dah buat daripada uh, semalam. Uh, semalam punya dah safe lah. Yang tengah hari tadi cikgu buat. Lepas tu uh, tak tak sedar uh, laptop habis bateri habis semua hilang. Jadi yang, yang ni cikgu buat memang urgent betul lah. Ha, memang cikgu sediakan apa uh, yang nak serang awak tapi tiba-tiba hilang ha, juga. betul eh. Lah. Bunyi malah ada bola pula. Eh, cikgu pun tak sedar lah. Tak tahu. Cikgu tak tengok bola. Okey. Sebelum kita akan pada malam ini uh, untuk berkat berkata ni kita bukan dengan baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. <tik> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Al-Qiyamidin. Ya kena buat ya kita start tengok eh Dah guna wifi Tak teruk apa? Memang sama Haa nampak Tu Haa uh, Haa Gambar lambat bertindak ni. Eh, Okey, Okay. Uh. Tapi pun dengar tak soal cikgu? Cikgu rap eh? Eh, hey, pula. Guna dua wife. Lerok juga eh. Apa nak buat ni? Dah tak guna. Ah, uh, cikgu buang gambar cikgu. Stop cam eh. Ya eh, deh, eh. Ya eh, nampak eh benda-benda. Boleh dengar, dengar suara, suara cikgu tak? Cikgu uh, dah stop cam ni, uh, tengok ni je. Tengok uh, cikgu punya slide dia. Cikgu uh, tak nampak gambar. Kalau dia tunjuk gambar lagi, dia lag lagi. Boleh dengar tak? Hmm, okey, tak payah tengok muka cikgu eh. Cikgu buat satu-satu poin ni. Okey. Uh, okey, kawan cikgu ah, selamat ah, uh, cikgu Paul selamat malam eh. Ah, <laughs> uh, tengoklah. Cikgu memang uh, memang panas enjin ni uh, tak buat. Hari uh, ni buat uh, gol eh. Dania lah. JDT lawan siapa? Cikgu tak tahu. Okey. Uh, uh, jadi ya uh, sebelum uh, sebelum kita mula seperti biasa kata semangat mang daripada cikgu orang yang kuat hatinya bukan mereka yang tak pernah menangis melainkan orang yang tetap tegar banyak orang menyakitinya. Uh, eh. Jadi uh, awak ambil kata-kata ni eh. Ah uh, dia -di, di lawan kedai eh. Siapa gol kedai gol. Eh uh. Okay. Uh, jadi awak kena jadi orang yang dalam hatinya eh. Kena cekan. Ha, uh, macam cikgu terpaksa macam ni eh. Uh, tak awak boleh dengar dengan jelas suara cikgu muka tak nampak tak apa lah ya. Uh, nak buat macam mana. Hari ini uh, cikgu uh, cikgu nak terangkan dua uh, 3.4 dengan dia. Dah gol eh. Hmm. Uh, tengoklah dua-dua eh. Tak kisahlah. Tak apa. Uh, Okey. Jadi kita nak save, uh, sampaikan tajuk ni mungkin awak pun dah tahu. Cuma kita nak tambah hari tu kita tam, uh, kita belajar pasal yang di Pertuan Agong. Kali ni seperti mana yang awak tahu uh, pemerintahan negara kita adalah Aa, raja Berparlim aa, raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Jadi awak kena tahu dua-dualah sebelum ni cikgu dah terangkan berkenaan yang di petuan agung Boleh dengar eh suara cikgu? Kalau like tolong cakap like lah. Aa, kemudian aa, Cikgu tak kongsi mana-mana ni eh. Aa, semua orang di, diharamkan untuk menggunakan wifi. Kecuali cikgu eh. Memang tarik kuat lah eh. Uh, kemudian uh, kita nak tengok apakah keunikan amalan demokrasi dan raja berperlembagaan di negara kita ni lah. Uh, Seboleh-bolehnya uh, kita nak selesaikan bab tiga ni. Uh, Okey terima kasih Mas Ros uh, dah tak lag eh. Uh, memang dia tak nak dengar uh, ni lah. Uh. Nanti last-last lah bawa cikgu keluar muka eh. Okey kita nak berada yang inilah. Uh, Raja berperlembagaan uh, kemudian cikgu terus eh. Kita rajin hari ni kita nak, nak kalau boleh nak dapat empat-empat objektif pelajaran eh. Terima Cik, cikgu Paul eh. Uh, kita nak buat uh, habiskan empat-empat ni eh. Uh, tentang amalan demokrasi, menceritakan amalan pihak raya, menjelaskan tentang pengasingan kuasa dan menjelaskan tentang keunikan amalan demokrasi parlimen di negara kita. Okey uh. hmm, tak gerak pula ni. Oh dah habis eh. Sekejap sekejap ya. Sekejap. Langgang. Okey. Cikgu nak aa uh. boleh nampak tak? Okey Ini latihan hari tu Yang hantar baru tiga orang Yang lain apa khabar? Yang lain tak ada Seorang lah yang hantar Haa Cikgu dah tanda Awak boleh nampak eh Haa ni hasil gambar yang dihantar Haa eh Cara Cara macam mana nak dapat markah Eh untuk soalan pertama, aa, calon ini mendapat markah penuh lah. Tahu tak siapa punya tulisan ni? Awak boleh nampak tak? Ini yang pertama soalan fakta. Ini fakta eh. Haa, itu cikgu dah terangkan juga. Aa, dia dapat markah penuh. Kemudian, aa, siapa ahli berhormat? Aa, Dewan, aa, Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Jadi awak kena tahu bezakan antara Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Okay. Ah, Wen Bin tak ada eh. Ha, kenapa Ifan ketawa? Eh, tiga orang hantar. Uh, ha. kan cikgu sebut nama kan, segan pula kan. Okey, yang lain boleh jadikan contoh lah eh. Jadi uh, ini begini eh uh, calon ini menjawab bagaimana ahli yang berhormat berperanan dalam sistem pemerintahan di negara kita. Jadi uh, dia kata ahli-ahli yang berhormat berh uh, kalau awak tengok calon ini menjawab eh uh, dia gunakan 6 markah dia buat 3. Uh, Pembing biasa tak kuat malam. Calonnya hmm, dia ada malam ni dia tak ada eh. Okey, uh, dia buat a uh, tiga peranggan eh. Jadi dia dia rasa uh, jawapan dia ni dah lebih, eh, dah lebih, dah lebih daripada Enam markah, eh. Ah uh, maksudnya kat sini dia dah ada fakta dan isilah. Eh, uh, dia bagi contoh ni lagi. Ahli-ahli yang berhormat, Berperanan uh, dan perundangan negara kita. Satu, eh. Dia tambah kata hubung hal, -hal ini demikian yang berkuasa untuk menggubal undang-undang. Ha, cikgu bagi lagi satu. Sebagai contoh, ha, dia bagi contoh ni. Fakta, huraian dan contoh. Sebagai contoh, ahli Dewan Rakyat <guluh> berperanan untuk menggubal dan meluluskan undang-undang. Selain itu, ahli Dewan Negara atau Senat akan membahaskan rang undang-undang yang diluluskan oleh Dewan Rakyat dengan teliti. Dalam satu penggai ni, dia dah boleh dapat Uh, lima markah. Haa uh, tu eh. Dah lima dah. Dah dah habis dah. Awak awak mampu tak buat macam ni? Okey perenggan kedua di samping itu ahli yang berhormat berperanan dalam sistem pemerintahan negara kita. Okey cikgu ambil dalam sistem pemerintahan eh. Kerana ahli parlimen boleh membuat pindaan undang-undang. Persekutuan yang sedia ada serta menyemak dasar kerajaan eh. Dari segi ekonomi, ahli yang berhormat berperanan meluluskan perbelanjaan kerajaan dan sistem cukai yang baru. Ha, tengok eh. Ha, tu dah lebih dan terlebih-lebih dah markah dia ni. Okey, tambahan pula ahli yang berhormat berperanan dalam sistem pemerintahan negara kita kerana mereka juga boleh menganggotai badan eksekutif. Sebagai contoh, Tan Sri Muhyiddin Yassin merupakan seorang ahli Dewan Rakyat dan beliau juga merupakan Perdana Menteri yang mengetuai jemaah menteri melalui badan eksekutif, ahli yang berhormat turut berperanan untuk mengubah dasar negara dan melaksanakan pembangunan negara. Okey. Boleh buat macam tu tak semua orang? Hmm. Okey. Uh, Jadi kalau tengok kat sini, dia boleh dapat dua, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, ini semua sekarang. Hmm. Empat sembilan markah. Haa, dia dah dapat empat belas markah lebih dah. Haa. Okey, kena banyak. Okey, yang ini. Yang ini jawapan Wembin, lapan markah. Kalau dia hurai macam ni, eh. Cikgu galakkan dia untuk buat kalau dia tengok nanti kan. Dia buat sampai ni je. Yang dia je. Sekarang dia buat kan. Sebab lapan markah. Dia buat lapan sebab panjangnya. Haa, lapan sebab. Sebenarnya tak jadi masalah lah eh sebab awak dua jam setengah uh, nanti jawab tak macam kertas tiga eh takut tak sempat. Uh, ni tak ada masalah kalau dia nak buat lebih. Tapi kalau misal kata awak nak buat memadai ikut lapan markah uh, maksudnya awak sampai sebab kelima je. Sebab kalau awak tengok perenggan pertama ni dia telah menghurai dah dapat dua lah. Perenggan kedua ni dah dapat tiga eh. Haa. Kemudian ke perenggan ketiga dia dah dapat dua. perenggan keempat dia pun dah dapat tiga markah. Perenggan ketiga dia dah dapat dua markah. Jadi, aa, kalau dia nak buat lebih, dia buat sampai perenggan kelima je. Tak payah lagi ke ketujuh dan kelapan. Ah ni aa, boleh tidur eh. Aa, se sebab dia tanya kan, mengapakah sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen perlu dipertahankan? Jadi jawab kena jawab. Uh, mengak sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen perlu dipertahankan kerana uh, dia mulakan dengan sebab eh. Uh, jadi kalau, kalau boleh kita ambil pangkal ayat dan mulakan dengan kerana. Uh, kalau yang kedua dia bolehlah ambil sebab kedua pula ialah ha, uh, macam tu. Faham tak? Ah, uh, yang enam orang ni, eh enam orang ni termasuk cikgu ke? Cikgu Paul ke? Uh, ni ah, uh, yang lima orang yang ada ni ah, uh, yang uh, sambil mati tengok bola ni boleh faham ke tidak? Jadi awak ambil contoh ni eh. Boleh? Hmm, ni soalan hebat. Ha, harap yang lain-lain pun kena macam ni jugalah. Ha eh. Boleh dengar kan? Okey. Faham. Okey, faham bagus. Eh. Ha, boleh buat macam tu eh. Ha, sebagai contoh. Ha. Okey, cikgu nak. Ha, ni apa pula. Ha. Ak malam ni cikgu guna benda ni je. Tak sempat tadi. Ha, dah hilang. Okey. <laughs> Wembin kata dia lupa ma lambat masuk lupa buka wifi eh. Ha. <laughs> Baru tunjuk awak punya jawapan Wembin Ha, supaya mereka tengok. Ha, nanti awak tengok ulang semula lah yang kat jawapan awak tu. Ha, markah penuh. Ha, Okey. Tayuk malam ini adalah. Ha, nanti aku besarkan eh. Okay, besok eh. kita eh, tengok bola ke? Okey. Amalan demokrasi dan pengasingan kuasa. Cikgu harap awak faham dengan penerangan Cikgu Sarozi eh. Jadi kat sini awak kena tahu eh. Uh, demokrasi berparlimen diterima sebagai sistem pentadbiran kita kerana awak kena faham pecahan sistem pemerintahan negara adalah raja perlembagaan dan demokrasi berparlimen. Kali ini cikgu demokrasi berparlimen. Jadi ciri-cirinya ada satu pilihan raya. Dua, kebebasan. Tiga, pembahagian kuasa pada peringkat persekutuan dan negeri. Eh? Hmm, dah faham kan? Okey, amalan pilihan raya. Jadi elemen penting atau perkara penting dalam demokrasi berparlimen adalah pilihan raya. Ha, dia ada benda yang paling utamalah dalam uh, amalan demokrasinya. Eh? Jadi kena ingat berapa tahun sekali dia dijalankan. 5 tahun sekali. Eh, Jadi sejak mencapai kemerdekaan negara kita telah melaksanakan sistem pihak raya ni. Okey. ah cikgu nak tambah. Cikgu nak tunjuk dengan awak. Parti-parti yang ada lah sekarang. Uh, nampak tak parti? Uh, cikgu besarkan. Lepas eh. Hmm. Boleh nampak ke tidak gambar-gambar padi? Okey, ah gambar pertama dacing. Ah ini yang tengok. Apa eh? Dah masih masita mana pula ni? Eh? Masita dah tukar ni. Tukar WiFi lah. Ini eh, gambar biasa ya awak tengok. Lepas tu uh, pas. Ni pun biasa awak tengok. Parti Keadilan biasa. Ni parti-parti yang popular eh. Ni popular-popular ni eh. Parti Kongres Salon Malaysia. Pernah tengok tak? Parti Masakti Malaysia. Parti Punjabi di Malaysia. Parti Alternatif Rakyat. Ketua Kebangsaan Melayu Bersatu Amno eh. Bukan lah. Eh? Itu bukan saya. Okey, sorry. Orang lain. Eh? <tuh>, Okey, kemudian Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Uh, DAP. Uh, ni pun biasa dengar. Uh, Parti Sosialis Malaysia. Uh, Parti Rakyat Malaysia. Parti Cinta Malaysia. Cikgu pun tak baru pernah tengok ni. Parti Perikatan Nasional Baru. Parti Persatuan Cina Malaysia. Ha, ni pun cikgu baru tengok ni. Ha. Pakatan Harapan ni pun selalu tengok. Okey, Masita sekolah lain. Ha. Hai Masita, hai. Ha, dengarlah cikgu punya kelas ni. Ha. Eh? Ha, rasanya awak ulang kaji kot. Kebanyakan cikgu dah habis bab tiga. Eh? Ha. Jadi Uh, Mas majs Ros tu namanya Masitah juga. Ah, uh, jadi cikgu ingat Masitah. <laughs> Sama. Eh. Parti Gerakan Rakyat Malaysia, Parti Bumi Putra Perkasa Malaysia. Uh, barisan Jemaah Islamia Malaysia. Pinang Prawn Party, Gabungan Parti Sarawak, Parti Kongres India, Parti Amanah ni baru juga Parti Kongres India Muslim. Uh, gambar bunga ros. Parti Barisan India gambar putih apa kan tu? Ha, Parti Ikatan Bangsa Malaysia. Jadi aa, jadi kebanyakannya yang cikgu tanda right tu yang popular lah yang awak aa, kerap kali tengok. Aa, tapi yang lain-lain ni kita harang tengok lah. Jadi cikgu saja tunduk deka, aa, kalau awak aa, pergi QR code dekat buku teks awak dapatlah nama-nama parti ni. Okay. Ha, tengok. Ha, tengok ni ha ni yang menariknya ni ha ni nombor 51 ni Parti Sejahtera Angkatan Perpaduan Sabah ha gambar otak tu eh Ah ha, Parti Sedar Rakyat Sarawak ha sedar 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 ha. sampai belakang itu kan Okey manalah tahu kan dia tanya kat awak ini yang terbaru eh 56 parti yang berdaftar Maksudnya uh, buku teks awak ni yang sangat-sangat te terkini. Awak sangat beruntunglah kerana awak punya pembelajaran yang terbaru lah dalam uh, ni eh, dalam mengetahui politik Malaysia. Nanti kalau ada adik awak, uh, dia dah yang lepas-lepas eh. Okey. Jadi yang ni tunjuk. Ha. Okey gambar relax. Uh, ini adalah Uh, gambar Kalau misal kata Kalau awak tengok kan Kebanyakan parti yang bertanding di bawah parti politik Ada juga orang bebas Yang nak bertanding dalam piharaya eh. uh, Dia bebas Dia bebas nak Suka-suka uh, uh, hati dia lah Dia nak bertanding kan Atau persendirian lah eh, Orang persendirian nak bertanding Ini uh, dia punya lambang-lambang Yang dia boleh ambil uh, Ni Gambar arnab, kunci, beg, baju, buku, manggis, cangkul, gajah, kereta, kapal terbang, botol sikar. Ha, ini saja udang, televisyen. Ha, ini gambar yang kalau uh, or yang bebas lah dia nak bertanding dalam pilihan raya. Boleh faham tak? Dekat ni boleh faham? Cikgu macam cakap sendiri je. Ya. Tak nampak muka lah boleh. Ha, ini uh, ini lambang-lambang eh yang boleh digunakan ha, cincin ha, yang boleh digunakan lah uh, kalau dia nak bertanding secara persendirian Wah, bebas, parti bebas lah eh nak bertanding dia tak ada mewakili mana mana di politik. boleh. Eh? Hmm. Itu uh, kalau satu uh, ada kat sini yang nak bertanding pilihan raya eh. Ah uh, nantilah awak umur awak dah uh, 21 tahun awak boleh jadi wakil rakyat. Awak tak nak bertanding bawah parti-parti kat bawah ni. Ah uh, inilah parti yang awak uh, apa simbol-simbol awak boleh boleh ambil. Okey. Cikgu nak tunjuk satu video ni, harap-harap dia bermain dengan baik lah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia lag like tak? Okey, video yang cikgu tunjuk ini adalah proses pilihan raya eh. Aa, macam mana ia dilakukan. Jadi awak boleh tengok eh ah tarikh writ ni tarikh perintahlah ah tarikh notis notis pilihan raya mula-mula pembubaran parlimen dun eh lepas tu penamaan calon tadi dia kata dalam tempoh 14 hari atau setengah bulan aa, calon akan aa, ni eh berkempen aa, kemudian berlakunya hari pengundian aa, dan kemudian keputusan pilihan raya dan ditubuhkan kerajaan persekutuan dan negeri dan last sekali adalah persidangan parlimen. Boleh tengok dengan baik kan video tu? Dapat tengok dengan baik tak? Ah, ha, tu video yang cikgu sempat. Ni lah. Terima kasih. Cikgu ambil dekat berita online ni. Ah, uh, itu yang uh, yang masa form 4 tu dia baru piaya kan? Yang masa Uh, yang kita belajar masa POM4 tu masa mula-mula uh, Pilihan raya yang pertama dia agak berbeza sedikit lah uh, Kali ni uh, dia ikut yang terkini lah okay. Yang terkini <tik> Itu yang ada yang proses pilihan raya yang Yang tajuk last yang awak belajar tu yang sebelum apa uh, tu uh, Merdeka tu Ada eh uh, Tapi yang sekarang Beginilah eh uh, Macam yang cikgu tunjuk tadi Eh Ada kempen Kempen uh, Sebab dulu Dia uh, Sekarang kan Dah Dah lebih banyak Kemudahan yang disediakan eh Jadi berbeza sikit lah Ni awak boleh tengok Dalam teks eh masalah Sebab tadi cikgu dah buat Hilang abik inilah Jadi Kempen uh, Sama juga Ha uh, tapi perbezaan kempen zaman sekarang dengan dulu Kalau dulu kempennya begitulah awak tengok eh ha. uh, Kempen bagi mengenali calon Sebab sekal, kalau zaman dulu orang TV tak berapa banyak yang ada TV Jadi nak tengok calon tu tak tahu yang mana eh Cal, uh, Maksudnya calon tu kena banyak bergerak lah untuk mengenalkan uh, diri eh? Kempen pihak raya tu sebab uh, Rakyat nak kenal siapa yang nak jadi wakil rakyat dia kan aa, Dan dia kena aa, dan memahami manifesto parti yang bertanding Iaitu janji-janji parti ni apa yang dia nak lah Dia akan buat kalau dia menang eh Kemudian aa, rakyat kena semak aa, Semakan daftar pemilih Nanti awak kan kena aa, bagi, aa, mendaftar sebagai aa, pemilih lah Sebagai pengundi eh Aa, kemudian aa, ni tengok eh semua gambar dia dia tunjuk gambar mak-mak yang bawa anak eh undian dilakukan dengan prosedur yang telus dan sistematik maksudnya walaupun awak kalau kat gambar ini nampaknya aa, kotak tu bersebelahan eh tapi awak tak boleh tiru orang sebelah. Ha masa mengundi ni awak kena sendiri-sendirilah. Ha. Undi adalah rahsia. Haa ni berbeza sikit lah. Kalau yang ini kalau awak tengok petinya warna hitam. Kalau sekarang petinya warna putih lah. Eh untuk mengelakkan berlakunya aa, undi, undi hantu lah orang kata kan eh. Tiba-tiba undi tambah banyak ke tu dia tak nak eh. Boleh faham eh? Haa mudah sajalah eh. Nanti awak pun akan mengalaminya lah. Eh jadi aa. Uh, kita kena fahamlah kenapa kita pentingnya pilihan raya ni. Eh, ha, yang memberikan mandat untuk membentuk kerajaan. Ha, ramai kalau generasi muda ni eh, kalau dia tak memahami eh, dia rasa tak payahlah saya mengundi. Ha, boleh tak pada pendapat awak, kalau awak nanti dalam usia yang awak dibenarkan untuk mengundi, awak akan mengundi atau tidak ke ataupun awak pilih berkecuali. Ha, cuba bagi uh, bagi tahu cikgu. Bagi tahu cikgu. Apa yang akan awak buat bila pihak raya ni adakah awak akan berdiam diri? Uh, saya tak nak terlibat lah. Uh, uh, mas, maksud kata mengundi. Uh, ini kadang-kadang eh ada generasi eh kalau awak tengok sekarang uh, buku sejarah ni kenapa dia sangat detail lah eh. Dia suruh awak memahami eh. Uh, proses yang berlaku dalam negara kita. Ah, ha, ya. Mengundi sebab ah ha, memang dia tanggungjawab. Ah ha, ya bagi yang yang faham dia akan kata dia akan mengundi. Eh bagi yang kata tak payahlah mengundi. Ah eh. buat apa? Bukannya saya kenal orang ni eh. Tapi kalau awak tak mengundi eh Hmm, betul Afiq. Afiq Luqman. Ha, tanggungjawab yang penting. Sebab kebanyakan orang kadang-kadang dia pandai uh, kita ni eh. Uh, selalunya pemimpin ni kalau awak nanti satu hari nanti awak menjadi pemimpin awak akan kena terima pro dan kontra lah. Uh, ada rakyat yang suka awak. Ada rakyat yang tak suka awak. Ada orang yang pandai bercakap je. Dia komplain je eh. Jadi... Uh, jadi awak kena terima je. Jangan nanti awak kata saya tak naklah mengundi. Tiba-tiba yang menang ni parti yang mungkin dalam uh, awak tak suka pemimpin ni ke kan. Awak pun duk komplain pemimpin tu. Tapi awak tak jalankan tanggungjawab awak. Uh, itu yang salahnya eh. Uh, betul lah undi tu. Uh, betul cikgu Paul kata undi tu wajib. Uh, wajib eh. Awak kena mendaftar nanti sebagai pengundi eh. Jadi, uh, dia adalah uh, awak menunaikan tanggungjawab awak sebagai rakyat uh, Malaysia eh itu adalah satu tanggungjawab awak yang besarlah eh ha tengok ni uh, membuat interpretasi dalam buku teks ni kan tak nampak eh? cikgu besarkan uh, undi anda penentu masa depan negara kata-kata uh, ini tu sangat dalamlah bunyinya eh undi anda adalah penentu masa depan negara eh satu undi awak itu akan menentukan masa depan negara awak lah. Dan jangan buat undi itu jadi undi rosak. Haa, cikgu kan pernah tunjuk dalam kelas kan macam mana undi itu undi rosak. Undi rosak awak tanda. Awak tak tahu. Awak tanda. Tanda dua-dua. Eh, selalunya parti yang bertanding aa, dua ke tiga kan. Haa, itu dah jadi rosak undinya. Eh, lepas tu, awak salah tanda. Sebab selalunya awak biasa yang pangkah tu salah. Uh, awak pun pergi tanda right. Hmm. Kan kalau mengundi, kita kena mati kan? Uh, sebab dalam sebab seumur hidup awak yang ini, ini adalah betul. Yang ini adalah salah. Tetapi bila awak mengundi, benda tu jadi terbalik lah. Eh? Uh, mana satu awak nak pilih? Eh? Okay, jadi yang kalau nak mungkin ni lah. Ya, tanda yang betul. Ha, jangan pergi tanda ni eh. Okey. Kemudian uh, kebebasan asasi. Okey demokrasi yang kedua lah. Ciri demokrasi yang kedua adalah kebebasan asasi. Kata mana awak sekarang eh? Awak bebas eh. Uh, kebebasan asasi adalah hak yang dimiliki oleh seseorang individu di sisi undang-undang. Aa, dia menggariskan peruntukan berkaitan dengan kebebasan asasi. Jadi cikgu terus pergi yang bawah lah. Pukul oh, 22. Okey dah pukul 10 lah. Kebebasan asasi berdasarkan kepada empat perkara ni. Aa, kebebasan diri tak. seorang boleh diambil nyawanya atau dilucutkan kebebasan dirinya mengikut. Kecuali mengikut undang-undang. Awak Ha, maksudnya nyawa awak tu bukannya orang yang tentukan lah, kerajaan yang tentukan ke apa. Awak bebas lah untuk hidup dalam negara awak sendiri. eh Kecuali kalau awak buat salah yang sampai uh, mengikut undang-undang awak dijatuhkan hukuman bunuh lah ha, gitu. Selagi awak tidak melakukan kesalahan yang sampai hukumannya begitu, awak bebas untuk melakukan apa saja. Kebebasan beragama. Okey, dalam Malaysia, Islam adalah agama persekutuan. Islam adalah agama rasmi. Tetapi penganut agama lain masih mengamalkan agama masing-masing. Hak berkenaan dengan pendidikan. Ha, tak ada diskriminasi terhadap warga negara atas alas tak meras keturunan atau tempat lahir. Okay. Untuk mendapat pendidikan. Tak kira awak duduk kat mana, awak boleh mendapatkan pendidikan eh. Kebebasan bersuara, berhimpun dan berpersatuan. Ha, ini tak jadi masalah. Awak boleh bersuara. Selagi aa, orang kata awak tidak menyalahi undang-undang lah. Eh, berhimpun secara aman. Aa, bukan menyebabkan berlakunya kucak kacir lah. Eh. Setakat ni uh, rasa cikgu dah faham eh. Ada fahamkan kebebasan asasi? Kalau faham cikgu nak jalan terus je eh. Hmm. Jadi kebebasan asasi ni tertakluk ter ter jugalah pada undang-undang uh, eh yang digubal oleh Parlimen Malaysia. Uh, untuk memastikan ketenteraman dan kesejahteraan awam terjamin dalam masyarakat demokratik eh. Kalau tengok awak pergi uh, ni eh. Awak pergi uh, parkur, ada ni. Apa yang dimaksudkan ni? Atas suruhanjaya hak asasi manusia Malaysia lah. Kita pergi ke pariwisata. Pengasingan kuasa dalam pemerintahan. Kita tidak mengamalkan sistem berkuasa mutlak. Uh, boleh faham eh uh, sekarang sebab cik cikgu tengah terangkan uh, uh, apa ciri-ciri demokrasi berparlimen Afiq uh, maksudnya yang ni ciri yang ketiga uh, ciri pertama tadi adalah apa dia ciri pertama Sebab awak untuk faham demokrasi berparlimen ada tiga ciri ciri pertama apa yang dengar daripada mula tadi ke uh, JDT gol ciri utama Ciri pertama apa dia? Tengah sengit ke apa ni? Yang tengok dua-dua tu. <tuh> Ciri demokrasi berparlimen yang pertama. Okey, betul. Yang pertama biar raya. Yang kedua. Ni kena ingat ni. Gol lagi eh? <tuh> Gol lagi. Patutlah petang tadi ada kawan cikgu duk cakap ni. Haa, pergi haa, cop awal-awal. Nak tengok TV rupanya. Cikgu pun tak perasan. Haa, yang kedua kebebasan asasi. Yang ketiga pengasingan kuasa eh. Haa, maksudnya awak boleh fahamlah demokrasi yang pertama pihan raya tu terletak di tangan rakyat. Eh, namanya pun demokrasi berparlimen kan? Ha, terletak kat tangan rakyat supaya kita memilih siapa yang kita nak jadi pemimpin. Kemudian kebebasan asasi, kebebasan tu kebebasan untuk rakyat lah untuk bersuara, untuk beragama, untuk mendapat pendidikan, untuk diri sendiri. Awak bebas untuk buat apa saja selagi tidak menyalahi undang-undang. Jadi yang ketiga adalah pengasingan kuasa dalam pemerintahan. Awak dah pilih tadi dalam pilihan raya tadi, awak dah pilih pemimpin. Jadi ciri yang ketiga adalah kita akan membentuk satu, rakyat akan membentuk satu pemerintahan lah. Tapi pemerintahan itu uh, adalah pengasingan kuasa. Eh? Jadi awak kena faham, uh, rasanya dah faham, kuasa pemerintahan negara dibahagikan kepada tiga badan itu badan perundangan, badan eksekutif bukan eksklusif eh, eksekutif. Eh, aa, dan yang ketiga adalah badan kehakiman. Jadi aa, tidak wujud a maksudnya aa, penguasaan satu pihak sajalah. Kita tidak lagi mengamalkan raja berkuasa mutlak eh. Aa, kita bukan raja berkuasa kalau semua semua apa ni semua ada, kita kena mengikut aa, perkataan RAG itu adalah satu undang-undang ha, tak sekarang tak jadi kena faham ni kena ingat penguasaan kuasa terbahagi kepada tiga perundangan eksekutif kakiman okey okey jadi aa, dalam apa-apa pun yang di tuan agung adalah ketua utama negara. Ha, jadi awak tengok, tengok kat sini ketua utama negara adalah yang di Pertahanan Lepas tu dibantu oleh, maja, raja, raja. Raja kan, tanah dibantu oleh majlis raja raja Awak raja sebelum ni kan yang Pertahanan dibantu oleh majlis raja-raja. Ha, semua sembilan orang aa, ahli raja-raja uh, raja, ni eh. Sembilan orang raja-raja Melayu eh bersuka, berserta dengan uh, yang dipertua lah. Kemudian kita ada badan perundangan Badan perundangan, badan eksekutif, badan kehakiman Badan perundangan ada parlimen Parlimen ada dua Dewan negara, dewan rakyat Ni pun dah boleh jawab itu Dewan negara dipilih yang dipertuan agung Dewan rakyat dipilih oleh rakyat Nama pun dewan rakyat kan dipilih oleh rakyat Badan eksekutif ketuanya adalah Perdana Menteri Lepas tu Jemaah Menteri bawah ada Kementerian Badan kehakiman Ah ha, ni badan kehakiman ni yang agak uh, rumit sedikitlah. Ketua hakim negara, mahkamah atasan, mahkamah bawahan. Ah ha, ni siapa faham badan kehakiman ni? Sebab so, awak dah pernah belajar kan badan kehakim badan kehakiman ni, itu dah belajar kan? Cikgu ada apa budak? Siapa faham dan kehakiman? Ni gambar lah eh. Cikgu tak lah Hidayah Hasan. Ah, faham eh. faham, faham eh badan kehakiman. Okey. Ah uh, jadi eh badan perundangan. Cikgu. Okey boleh. Badan perundangan. Nama pembadan perundangan. Parlimen. Hmm, bersidang selalu ni. badan perundangan kerajaan negeri nama dia perundangan negeri eh jadi parlimen ialah badan perundangan terkini di Malaysia ada tiga komponen satu yang tenagong dah ingat kan Dewan Rakyat, ke. Dewan Negara ke. ada tiga Eh. Hmm. Jadi parlimen ni ada lambang demokrasi dan mencerminkan aspirasi rakyat melalui perwakilan yang dipilih. Ah, ha? dah lag dah. Allahuakbar. Lag sekejap eh. Ni dah okey ke belum? Wih, dia memang teruk benar eh. Selama cikgu tak bersiaran, bila bersiaran dia jadi dah tak betul lah. Sebelum ni tak ada masalah. Ah ha, dah. <laughs> eh. Sekarang dah okey. Lama tak cikgu like. Ni pula hari Ahad ni cikgu nak bersiaran berangan nak bersiaran ni bawah ni. Bawah ayu ni. Ha, alamat macam ni susah juga ni. Okey. Uh, parlimen merupakan lambang demokrasi. Uh, parlimen berkuasa menggubal undang-undang. Selain itu parlimen juga membuat pindaan undang-undang persekutuan setiap setiap. Dia ada menyemak dasar kerajaan Meluluskan perbelanjaan kerajaan Dan sistem cukai yang baru <socong> 0.47 saat eh Boleh kira eh Eh <variety> hey, Hari tu suara Hari tu cikgu dah rap eh Aa, Malam ni dah tak guna ni pun eh. Ya Allah eh Minta maaf lah banyak-banyak. Hati besar nak buat kelas. Tapi masalah lain ni. Lah, rasanya lainnya sama je. Tak tahulah. Okey. Ha, ini awak boleh tengok dalam buku teks. Eh. Awak kena ingat uh, elemen penting dalam parlimen. Eh, yang Tuan Agong. Kira pakai niat cikgu. <laughs> Okeylah. Okey. Terima je Ifan. Ha, kalau cikgu lag like bagi tahu lagi eh. Ha, aduh eh. Kesian awak kan. Lama betul bulan empat ya. Ha, lagi lima bulan 3. Ha, lagi tiga minggu baru naik bulan ni. Dewan negara ataupun senat. Dewan rakyat atau perwakilan. Ha, jadi ha, di sini mereka akan bersidang lah. Ha, ni gambar. Ah ha, tu tengok lambat je berjalan tu ah. Ah ha, inilah parlimen. Mana tahulah nanti hari di antara awak kan akan duduk di sini mewakili rakyat. Awak duduk di sini kan jadi orang besar-besar. Anda akan bersuara, ha, boleh bergaduh juga kan eh. boleh Bukanlah bergaduh ni bergaduh mulut je eh ha. Ber, uh, bertekak untuk uh, demi rakyat hmm, eh aduh bila start cakap dia lag like. ni yang tak tak gemo ni nak buat kelas eh Hmm. Apa eh? Kejap ya. Cikgu nak uh, ni. Oh oh ha. Eh? Okey pula. Pelik lah. Kalau ada suara double. Ah uh, ni, eh? uh, ni eh. Cikgu kena dengar. Awak oh, dengar suara double tak? Dengar suara double, tak? <laughs> elok balik eh. Ah uh, dengki dengki eh. Okey. <laughs> Di bawah angin. Kejap okey, kejap tak okey. Asyik badan cikgu lah ni. Ada suara double tak? Tak double eh. Sebab cikgu buka lagi satu uh, ni. Satu satu laptop nak dengar suara cikgu lag ke tak. Ada suara kecil eh. Ha, itulah nama suara double. Ha, masuk dengan double. Jadi cikgu terpaksa uh, tutup. Ha, tu nama double. Sebab cikgu tak mute. Oh, ni tak gambar tu. Nampak gambar. Ini adalah Adun, adun Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Johor. Ah, cikgu sila. Betulnya. Cikgu terangkan bahawa undangan negeri ni Malaysia terdapat don di setiap negeri. Ah, kecuali bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya. Ketiga-tiga wilayah tersebut hanya mempunyai ahli parlimen. Eh. Dewan ini terdiri daripada Sultan atau yang yang dipertua negeri, Speaker, Dewan, Ahli Dewan Undangan Negeri yang dipilih melalui pihak raya peringkat negeri. Sebab nanti kalau awak uh, terlibat dalam pihak raya, kita akan ada, uh, awak akan pangkah dua kertas lah. Satu Dewan Undangan Negeri, satu Parlimen. Ha, ini gambar dia. Ha, ini adalah Menteri Cikgu ambil. Lagi mat, Adoi. Sedihlah. Memang memang sampai sudahlah. Ada lagi lebih kurang aa, 12 minit aa, untuk cikgu habiskan. Hmm. Jadi aa, awak bergambar. Ha tengok gambar. Eh. Ini adalah menteri besar sebab a uh, cikgu dekat Johor. Jadi ini menteri besar Johor dan ini adalah ahli Dewan Undangan Negeri Johor. Eh, sekurang-kurangnya awak tahulah ahli Dewan Undangan Negeri Johor, eh. Ah, uh, itu nama ni don, eh. Ah. Uh, Dewan Undangan Negeri Johor yang jadi inilah, eh. Yang jadi perwakilan kepada rakyat Nama tak nampak sangatlah. Eh. Jadi, uh, menteri besarnya adalah Datuk Hasni Muhammad. Eh. Hmm. Okey. Kita pergi. Eh. Haa, dia bagi kita tegur lah ni. Okey, badan eksekutif. Aa, badan pemerintah yang melanakan kuasa eksekutif mengikut perlembagaan. Okay. Ada jemaah menteri manakala badan eksekutif peringkat negeri adalah menjadi mesyuarat kerajaan negeri. Aa. jadi jemaah menteri ni tak perlu kenal dia orang kan? Tak. Cikgu saja nak tunjuk. Aa. jadi maksudnya awak Tahulah ada negeri Johor siapa eh kalau awak duduk kat Johor asalnya ni semua Johor je lah ya. Ha jadi jemaah menteri. Jemaah menteri terdiri daripada Perdana Menteri. Eh tugas utama jemaah menteri mengubah dasar negara melaksanakan pembangunan. Ha ni cikgu tak baca bahan ni lah nanti awak boleh baca lah. Perdana Menteri jemaah menteri ni dan dia akan memimpin kerajaan Dan menjalankan pentadbiran Pada peringkat kerajaan persekutuan Dia mengetuai kemerian Untuk melahirkan Dasar kerajaan yang diputuskan oleh Jemaah Menteri Anggota Jemaah Menteri berpegang Pasif tanggungjawab bersama Secara aktif kepada Parlimen Sekiranya seorang menteri tidak bersetuju dengan dasar kerajaan, beliau hendaklah meletak jawatan sebagai ahli jemaah menteri. Jadi ini merupakan ahli jemaah menteri pada masa sekarang. Ha, ni uh, boleh nampak gambar ha, diketuai oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin uh, yang ni rasanya popular bagi awak haa uh, ni ni popular. Eh? Yang ni Dr. Muhammad Razi apa tu? Tak nampak ibu. Muhyiddin. Ha. Lagi. ah ni popular. Kalau aku. Ha Dr. Dr. Nuraini Ahmad. Hmm. Siapa popular yang awak ingat? Razi Jidin. Ha. Hmm, yang ni cikgu cari kat Google. Irfan. Tak ada kat QR code rasanya. Tak ada. Lagi yang popular. Mana yang popular lagi? Yang awak popular lah. Ni mesti popular. Sebab baru ni uh, sampai vaksin kan. Ha. Datuk Hairi Jamaluddin. Popular. Dr. Nur Hisham. Popular. Mana dia? Dr. Nur Hisham popular. Dia bukan ni. Dia bukan Menteri Kesihatan Mas Ros. Ya benar kau Mas Ros. Inilah Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba. Syed Sadiq. Syed Sadiq mana ada lagi? Ha. Uh, ni kan dah, dah, tukar baru, kabinet yang baru. Jabatan Hal Ewa Agama. Okey, ha. ni Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri. Ha. <loss dramatic audience> ni, da, ni yang itu popular ni. Tak tengok ni. Ha. Uh, Ali uh, kabinet Wan, uh, Menteri Wanita dan Keluarga ni. Datuk Seri Muhammad, Ar Muhammad Harun. Popular ni? Kalau awak perasan lah. Yang lain timbalan menteri tak berapa sangat lah eh. Ha, ni menteri-menteri yang awak kena tahulah untuk uh, jawatan sekarang. <laughs> Cikgu pun tak berminat juga politik. Ha, eh? Ah, ah, Ifan ah, yang dah kurus lah. Kurus kan. Haa, <tuh> ah, ah. betul lah. Kat Twitter viral. Ah, eh? okay. Ah, kita buah-buah kosong je eh. Tak ada apa pun ni. Eh. Ah, awak baca lah kat Twitter kenapa dia viral eh. Haa, ah, memang viral sekejap lah. ah, nah, jadi inilah menteri-menteri sekarang. Eh, dah. Habis eh. Eh, ha, ni jemaah menteri kabinet. Haziq Hussein idola kurus. <laughs> Orang kurus ke gemuk kan sekarang. Kau masing-masing peranjat masing-masing bulan 4 Uh, Okey, majlis mesyuarat kerajaan negeri pada peringkat negeri kuasa eksekutif terletak pada sultan atau raja. Tadi adalah yang gambar kat atas yang cikgu tunjuk tadi. Eh? Bagi negeri di semenanjung Malaysia, kuasa eksekutif dilaksanakan oleh majlis mesyuarat kerajaan negeri atau panggilnya EXCO. Di Sarawak, badan eksekutif dikenali sebagai kabinet menteri. Ha, ni jaga-jaga ni. Ni kadang-kadang soalan macam ni ni, dia kata uh, berikan nama Ah, kuasa eksekutif di Semenanjung Malaysia apa dia? Ah, Esko. Ah, kalau kat Sabah apa nama badan eksekutifnya? Ah. Ah, cikgu Paul tolong awak. Dat Datuk Sri Ismail Sabri, ha. Cikgu hari-hari ah kita pasal SOP eh. Ah, tu perasaan kita tahu. Cikgu tu Hari-hari keluar kat TV kan. Mana ya? Tak ada. Cikgu tak nampak eh. Ah ha, ni ni. Ha ah. Ha, ke, ha kanan pertahanan. Ha eh. Ha, Ismail Sabri. Ah, ha, tengoklah dia pakai ha, uh, selalu uh, dia pakai baju batik. Ha, pakai cermata yang pakai cermata. Okey cikgu busaukan. Ha, ni nampak? Ah ha, tu. Gambar ni ni macam dekat ha, uh, selalu dia keluar TV macam kurus sikit. Gambar yang ni zaman dia gemuk agaknya. Ah ha, nampak kan? Okey. Dah. Ada empat minit lagi. Sebelum cikgu menyelesaikan uh, cikgu yang like ni. <laughs> Sedih. Okey, badan kehakiman. Ha. Uh. <laughs> Habis tu Betul kan Nino dah tengok kat TV macam kurus sikit hmm. Ha. Gambar lama lah betul kat gambar lama eh Ah Badan kehakiman eh Aa, Last last Pengasingan kuasa eh Ah Tadi badan yang last badan kehakiman eh Ah badan perundangan, badan eksekutif ah Last kat ke badan kehakiman Uh, badan yang bertanggungjawab mentafsir dan melaksanakan undang-undang serta mempertahankan perlembagaan persekutuan. Uh, jadi dia diketuai oleh Ketua Hakim Negara. Ha uh, jadi uh, kuasa badan ke kehakiman akan dilaksanakan oleh mahkamah uh, dilantik untuk memastikan sistem ke kehakiman hazik. Hai <tuh> Masalahnya cikgu dah uh, lima harmoni eh. Kalau awak ni kalau awak subscribe cikgu uh, adalah awak tekan loceng dapatlah notifikasinya. Cikgu tak ajar kelas awak lagi rasanya tahun ni. Ha. Tapi kalau nak ikut boleh je. Yang ni cikgu tak ada lagi dah grup awak tu eh. Kat mana grup awaknya eh. Ramai orang dah keluar lah kat grup tu. Hakim dilantik untuk memastikan sistem kehakiman dan keadilan ditegakkan di negara kita. Peranan badan kehakiman adalah untuk mengadili pertikaian rakyat, pemerintah dan sesama rakyat. Aa, badan kehakiman juga menyelesaikan konflik kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan. Untuk mengurusi bergantung pada status mahkamah lah. Eh, yang tertiri daripada mahkamah atasan, mahkamah bawahan serta mahkamah khas. Mahkamah khas ni, ni kalau tengok dalam buku ada dua je. Mahkamah tentera dengan mahkamah raja-raja kan. Ha, kalau tengok buku muka surat berapa tu. Ha, mahkamah khas raja-raja dengan mahkamah tentera muka surat lima-lima. Selepas selain itu terdapat mahkamah pada peringkat negeri, mahkamah syariah dan mahkamah anak negeri untuk Sarawak dan Sabah. Kat sini kalau awak tengok tadi cikgu sempat tengok kat Google mahkamah majistret di bawah ada lagi satu mahkamah kanak-kanak eh. Kanak-kanak yang melakukan uh, kesalahan. Okey cikgu dah cari juga dia uh, gambar dia pecah. Apa? Okey delete ni. Uh, Okey dapat tengok. Mahkamah Tinggi. Dalam buku kan ada tanya kan. Aa, mahkamah Tinggi tu apa bidang kuasanya. Ha, ni Mahkamah Tinggi. Mahkamah Tinggi ni terbagi kepada dua. Mahkamah Tinggi Malaya dengan Mahkamah Tinggi Borneo. Boleh dengar suara cikgu dengan baik? Ke cikgu lagu lagi ni? Senyap je semua ni. Eh. Hmm. Hmm. Okey, mempunyai um, bidang kuasa asal yang tidak terhad bagi kes jenayah dan sivil. Eh, uh, Rayuan bagi cikgu tak baca sangatlah. Uh, bidang kuasa tempatan uh, kes di Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, di atas kapal laut dan pesawat udara yang didaftarkan di Malaysia. Warga negara ataupun jenayah pemastautin tetap. Eh, uh, Pelanunan mengikut undang-undang. Ifan fokus apa? Fokus ni eh, nak bo nak gol dah eh. <laughs> Rayuan bagi kes jenayah dan sivil daripada mahkamah sesyen dan majistret Mengawasi dan menyemak keputusan semua kes sivil dan jenayah mahkamah rendah. Eh? Itulah adalah uh, perbezaan antara mahkamah sesyen Mahkamah Majistret dan Mahkamah Penghulu. Awak boleh baca lah eh. mahkamah session ni kalau kita tengok dalam hiasi tadi, uh, dia adalah yang kedua ni lah. Uh, satu, dua, tiga, empat. Yang keempat. Eh. Itu uh, tu mahkamah session. Eh. Uh, diberlantik oleh YDPA atas nasihat akan besar mahkamah tinggi. Eh. Uh, yang dipetuk. Haa. Uh, Mahkamah magistrate pun uh, yang dilantik oleh yang dipertuan agung atas nasihat hakim besar. <laughs> Macam belajar nikah moral eh. Uh, ini sebab dalam buku dia ada suruh uh, uh, awak cari apakah beza antara mahkamah-mahkamah ni. Cikgu pun sebenarnya malas nak cerita sangat pasal mahkamah ni eh. Uh, jadi kalau siapa yang minat undang-undang nak jadi uh, hakim atau jadi uh, peguam. Ha, nanti awak kena baca lah semua benda ni eh. Ah ha, pasal mahkamah-mahkamah ni. Yang penting awak kena tahu lah. Hierarki ha, kedudukan mahkamah ni. Ha, paling atas adalah mahkamah persekutuan. Ha, dan paling bawah adalah apa eh. Ah ha, sebab sebab. jadi awak kena tahu sebenarnya. Ah ha, belajar lu. betul lah kalau siapa berminat untuk belajar. Dan yang paling penting, hakim mestilah bebas pengaruh politik bagi memastikan badan kehakiman ini adalah institusi keadilan. Ha. awak tahu kenapa hakim ni tak boleh terlibat dalam politik kan? Ha. Jadi dia orang tak boleh terlibat dalam politik. Hal ini dapat menjamin integriti badan hakiman kehakiman sebagai badan yang bertanggungjawab menjamin keadilan sosial demi kesejahteraan rakyat. Dan, aa, sebagai individu yang mengihak yang dijamin oleh perlembagaan, kita sewajarnya memahami kejujung prinsip keluhuran perlembagaan tu dan kedaulatan undang-undang yang tersurat dalam rukun negara. Maksudnya awak kena fahamlah eh, kenapa kita kena aa, kita sewajarnya memahami. Eh? Ha. <laughs> peguam kena pakai empat otak eh. Ah ha, sebab memang kalau awak nak jadi uh, peguam dan nak jadi hakim eh awak kena hafal lah semua benda ni eh sebab banyak undang-undang. Itu sebab kalau peguam dia akan rujuk pula nanti aa uh, undang-undang yang sebelum ni aa uh, kes-kes yang sebelum ni dia akan rujuk balik semula eh. Dia tak nak nanti berlakunya kesilapan dalam memutuskan undang-undang. Hakim pun kena cek balik semula. Dia kena tengok yang lepas-lepas. Jadi lepas tu eh aa uh, macam kes baru-baru ni. Ha, kalau awak perasan viral jugalah eh. Macam contohnya uh, apa yang berlaku dengan sajad. Cikgu saja je lah eh. Kita pun tahulah apa apa sebab dia berlaku begitu eh. Ha. Ifan kata ambil account je lah eh. <laughs> ha, cepat masrus taip eh. Haa. Sebab dia katanya gitu eh. Aa, dan kalau ikutkan, uh, mas patutnya dalam undang-undang Malaysia bagaimana. Aa, jadi dia kena tengok balik tu kalau peguam eh. Yelah awak belajar sain, belajar sain. Maksudnya kalau awak ni adalah golongan yang minat menghafal dan untuk memahami satu-satu undang-undang itu, awak boleh je eh mengambil uh, jurusan ini eh. Jadi itu, uh, jadi uh, cikgu tak nak lagi daripada tajuk lah. Uh, yang penting awak kena faham pengasingan kuasa itu kenapa perlunya ada pengasingan kuasa. Itu adalah ciri yang ketiga dalam demokrasi berparlimen. Lepas tu pengasingan kuasa tu dibahagikan kepada tiga pula eh. A, badan perundangan, badan eksekutif dan badan kehakiman. A, betul Ifan, Cikgu tak naikkanlah komen awak eh. Sekarang kita tahu dan kita tengoklah apa yang akan berlaku pada dia. Dan mudah-mudahan eh kita doakan dia. Um, mudah kalau dia tersesat jalan eh. Uh, kita doakan dia untuk kembalilah ke pangkal jalan eh. Um, kita tak tahu apa masalah dia eh. Okey. Hmm, tajuk yang last ni nampaknya tak sempat dah 22.36 eh dengan keadaan cikgu yang lag like ni kalau insya Allah kalau uh, nanti cikgu sambung semula lah uh, yang last ni dan sambil uh, beri awak latihan uh, untuk tajuk bab tiga ini eh uh, tengok gambar tu lah gambar sekejap tengok gambar gambar patung ni eh cikgu akan tutup kejap eh Hmm, okay. terima kasih Cikgu Paul eh, kerana sudi singgah <laughs> di kelas saya eh. Ha. Keadaan tak berapa mengizinkan. Okey. Haa. Uh, Okey, uh, seperti biasa eh. Uh, uh, terima kasih. Alhamdulillah habis juga kelas pada malam ni walaupun banyak juga cabarannya eh. Cikgu akan turunkan. Bila cikgu nak sambung, Jap jap. Ha dah tak nampak muka cikgu pula ya. Sejak sabar sabar sabar. Cikgu naikkan muka jap ya. <laughs> Okey, harap-harap tak lag like, eh. Nampak muka cikgu terus lag like ke? Sekejap ya, cikgu stop screen. Ha dia akan menyebabkan lag like juga tu. <laughs> Okey. Ah uh... Hari Ahad ni insya Allah cikgu akan bersiaran untuk ulang kaji bab 1 tingkatan 5 di Akademi Youtuber dan kelas ini cikgu uh, kalau sempat sebenarnya nak buat malam esok tapi mungkin tak sempat rasanya eh. Ha, tengok keadaan macam mana awak awak cikgu tak ni lah. Eh, tak lag. Okey nampak. Haa. <laughs> uh, Tengok keadaan macam mana. Kalau sempat cikgu buat malam esok sekejap uh, malam sebab tinggal tajuk kecil je kan dengan latihan uh, latihan ni. Latihan bab tiga lah sebagai ulang kaji awak. Afiq Luqman. Afiq Luqman awak kat mana cikgu? Esok ada kelas eh Ifan? Okey. Ifan, Ifan ada kelas. <laughs> kelas pukul berapa? Cikgu selalu buat malam, -malam je. Kena awak ke ni? Ni. Uh, lepas ni. Uh, saya Cikgu tak ada grup tally lah. Cikgu buat uh, ni je. Hmm, Okey tak boleh masuk. Eh, fizik pula. Saya dari mana? Ah, uh, Awak dari mana? Awak dari sekolah mana? Ifan banyak belajar ni. Semua kelas dia ambil ni. Mesti dah mantap ni. Ha, dah sepuluh tiga lapan. Nak jawab ke tak jawab? Ya. you uh -huh.